Kalau bagus sangat, kau Grace, negara maju lain dah pakai untuk bola sepak, TMJ. Pemilik kelab Johor Darul Takzim, Tunku Ismail berkongsikan pendapatan tentang rumput jenis kau Grace yang kini sudah tidak relevan digunakan dalam Liga Malaysia. Isu itu semakin hangat diperkatakan apabila perlawanan yang membabitkan JDT dan Perak FC terpaksa ditangguh buat kali kedua selepas keadaan rumput di Stadium Perak agak kurang memuaskan. Justru hal berkenaan, Tunku Ismail tampil menjelaskan rumput jenis kau Grace tidak lagi digunakan dalam era bola sepak moden. Negara-negara jiran seperti Thailand, Indonesia, Singapura bahkan Laos telah menaik taraf padang dengan menggunakan rumput berkualiti tinggi untuk kemajuan bola sepak di negara masing-masing. Ini bukan soal cantik. Ini berkenaan permukaan yang bagus untuk beraksi bagi era bola sepak moden. Kalau bagus sangat, negara-negara maju dalam bola dah pakai rumput lembu. Kenapa susah sangat kita nak terima dan belajar daripada mereka yang lebih berjaya? Negara Laos yang miskin pun padang lagi cantik daripada negara kita. Masalah padang rumput lembu adalah permukaan permainan dan apabila hujan, air bertakung. Ini kerana padang tersebut adalah berasaskan tanah dan bukan berasaskan pasir. Berlumpur, nak bola maju tapi pemikiran masih tak nak berubah. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.